Baik, ketika ini saya berada di perkarangan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dan baru sahaja selesai prosiding keputusan. Baiklah, setelah mendengar keterangan daripada 99 saksi dengan perjalanan kes hampir 3 tahun lamanya, Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Colin Lawrence telah memutuskan Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi diarahkan membela diri ke atas 47 pertuduhan membabitkan puluhan juta ringgit milik Yayasan Akal Budi. Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur juga Datuk Colin Lawrence membuat keputusan itu selepas mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan wujudnya kes prima facie bagi kes berkenaan. Untuk pengetahuan umum, di bawah Undang-Undang Jenayah, prima facie bermaksud pertuduhan yang secara zahirnya telah dibuktikan oleh pihak pendakwaan melainkan tertuduh kemudiannya berjaya menimbulkan keraguan munasabah dalam kes itu. Pada prosiding hari ini juga, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi memilih untuk memberi keterangan bersumpah dari kandang saksi. Mahkamah Tinggi juga turut menetapkan tarikh pada bulan Mac, April, Mei dan Jun untuk prosiding membela diri. Dijangkakan seramai 37 saksi pembelaan akan dipanggil bagi memberi keterangan bagi prosiding membela diri. Pada pagi tadi juga turut kelihatan memberi sokongan kepada Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi adalah Timbalan Pengerusi BN Datuk Seri Muhammad Hassan, Setiausaha Agong UMNO Datuk Seri Ahmad Maslan dan Setiausaha Agong Barisan Nasional Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir. Baiklah saudara, saya kira setakat itu saja perkembangan berhubung keputusan kes Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur. Terus setia bersama RTM. Kekal kembali ke Angkasa Puri.